dan ahli-ahli pembangkang di Parlimen untuk dilantik sebagai Ketua Pembangkang. Tahniah Yang Berhormat. Pemasyhuran oleh Tuan Yang di-Pertua ahli yang mengangkat sumpah di luar Dewan. Ahli-ahli Yang Berhormat, mengikut peruntukan Peraturan Majlis Mesyuarat 5-3, saya dengan ini memberitahu majlis ini iaitu Ahli Yang Berhormat yang berikut telah mengangkat sumpah semasa di luar Majlis Mesyuarat Dewan mengikut jadual ke-6 dalam Perlembagaan Persekutuan pada tarikh yang dinyatakan seperti berikut, pada 7 Januari 2019, Yang Berhormat Tuan Haji Yamani Hafiz bin Musa, Ahli Parlimen Sipitang. Waktu pertanyaan-pertanyaan Menteri. Silakan Yang Berhormat Iskandar Puteri kemukakan soalan dalam masa 1 minit. Masa mula ya. Sekarang. Terima kasih, Dan Tua. Meminta Yang Berhormat, Yang Berhormat Perdana Menteri menyatakan mengenai perkembangan kempen mengubah Malaysia dan dari sebuah kriptokrasi sedunia menjadi sebuah negara berintegriti sedunia yang kemuka. Sila Yang Amat Berhormat Perdana Menteri untuk menjawab dalam tempoh 3 minit bermula sekarang. Tuan Yang di-Pertua, seperti mana Ahli Yang Berhormat sedia maklum, kerajaan sedang berusaha memperbaiki imej Malaysia yang sebelum ini dicemar dan digambarkan sebagai sebuah negara kleptokrasi. Pelbagai usaha sedang diambil untuk Malaysia kembali dikenali sebagai sebuah negara yang berintegriti. Sejak Kerajaan Pakatan Harapan mengambil alih, kita pastikan negara ini ditadbir secara bersih dan tidak didasari kepentingan peribadi sehingga menyebabkan kerugian kepada negara. Atas dasar ini, kerajaan telah menubuhkan pusat Governance, Integrity dan Anti-Rasuah Nasional, GIACC, Jabatan Perdana Menteri pada 8 Jun 2018. Badan ini telah menubuhkan 2 jawatan kuasa iaitu jawatan kuasa khas Kabinet mengenai anti-rasuah dan jawatan kuasa anti-rasuah. Jawatan kuasa khas Kabinet mengenai anti-rasuah telah ditubuh bagi menyelaras pelaksanaan pemantauan dan penilaian keberkesanan semua inisiatif berkaitan governance, integrity dan anti-rasuah di semua sektor sama ada kerajaan maupun swasta. Mesyuarat Jawatan Kuasa Khas Kabinet ini telah bersidang beberapa kali dan membuat banyak keputusan penting untuk dilaksanakan. Antaranya ialah 1, penambahbaikan terhadap dasar pengisytiharan harta oleh anggota pentadbiran kerajaan dan ahli parlimen kerajaan. 2, penambahbaikan terhadap takrifan ahli politik yang didapati tidak sesuai dilantik sebagai pengurus ataupun ahli lembaga pengarah sesebuah syarikat ataupun GLC. 3, penambahbaikan terhadap mekanisme penerimaan hadiah kerajaan serta upahan dan anggota-anggota pentadbiran dan penjawat awam. 4, anggota pentadbiran tidak lagi boleh mengeluarkan surat sokongan. 5, mengadakan Royal Commission of Inquiry, RCI, bagi menyiasat isu kewujudan dan pemerdagangan manusia dan kubur wang kelian
Perlis dan 6 pelaksanaan Plan Anti Rasuah Nasional 2019-2023 yang telah saya lancarkan pada 29 Januari 2019. Bagi meningkatkan keberkesanan pelaksanaan dasar-dasar yang telah diputuskan, kerajaan juga menubuhkan jawatankuasa anti rasuah di peringkat kebangsaan, kementerian, jabatan, agensi dan peringkat kerajaan negeri. Usaha-usaha ini telah mula mendapat pengiktirafan peringkat antarabangsa. Pada tahun 2019 ini, GIACC akan terus memantau semua inisiatif di bawah jawatankuasa khas Kabinet mengenai anti rasuah dan pelaksanaan Plan Anti Rasuah Nasional bagi memastikan pelaksanaannya membawa impak yang positif kepada negara. GIACC juga akan terus mengadakan sesi pertemuan bersemuka dengan mana-mana agensi kerajaan bagi khidmat nasihat dan membincangkan perkara berkaitan governance, integriti dan anti rasuah dan semasa ke semasa agar Malaysia dikenali kerana integritinya bukan kerana rasuahnya. Sekian, terima kasih. Terima kasih Yang Berhormat. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Iskandar Puteri untuk mengemukakan soalan tambahan pertama dalam tempoh 30 saat. Ya, memandangkan indeks persepsi rasuah Transparency International yang terbaru, Malaysia adalah tangga yang terbawah sekali. Adakah kerajaan berhasrat untuk bukan sahaja membaiki CPI tetapi untuk boleh tandingi dengan negara yang terbaik sekali? Sila Yang Berhormat Perdana Menteri untuk menjawab tempoh 2 minit 30 saat. Ya, kerajaan akan terus berusaha untuk menentukan imej negara menjadi lebih baik daripada sekarang dan di masa hadapan. Justru itu, segala tindakan yang diambil akan berjalan dan dikuatkuasakan dan akan berjalan sepanjang masa untuk menentukan janji-janji kerajaan berkenaan dengan integriti, governance dan sebagainya akan terus terlihat oleh masyarakat dan akan terus memberi kesan dan hasil daripada penubuhan jawatankuasa tertentu. Terima kasih. Sila Yang Berhormat Kubang Krian. Terima kasih Tuan Ketua. 30 saat. Saya ingin mendapat penjelasan berhubung dengan apakah hasrat kerajaan untuk menubuhkan Suruhanjaya Diraja bagi menyiasat isu MDB. Dan hingga setakat ini, apakah tindakan kerajaan untuk menarik balik ataupun mendapatkan kembali wang yang dirampas oleh DOJ? Mohon penjelasan. Sejak mengambil alih kerajaan, kita telah terus menjalankan usaha untuk mengesan segala penyelewengan yang berlaku yang dilakukan oleh kerajaan sebelum ini. Dan kita juga akan memberi perhatian kepada pentadbiran dan pengurusan 1MDB kerana di situlah terdapat banyak wang yang hilang. Walaupun dikatakan dilabur di tempat-tempat tertentu, tetapi hakikatnya ialah wang itu sudah hilang, tak dapat dikesan. Kita juga mengambil tindakan untuk menghadapkan ke mahkamah beberapa orang yang dianggap terlibat dengan pengurusan 1MDB di mana wang sebanyak 42 bilion telah dipinjam dan hari ini kita tidak tahu
di mana duduk wang yang sebegini banyak. Kita akan usaha supaya kita dapat kesan di mana wang ini berada dan akan usaha untuk mendapat balik wang yang telah dihilangkan semasa kerajaan yang lepas. Terima kasih. Sekarang saya jemput yang berhormat. Boleh satu lagi sebab ada masa lagi. Pendek, 30 saat. Silakan. Yang berhormat Perdana Menteri, untuk berhadapan negara berintegriti sedunia ini, saya lihat Kerajaan Pakatan Harapan punya antaranya dua masalah utama. Pertama, kontroversi sijil kelulusan ahli-ahli pentadbirannya. Dan yang kedua ialah kontroversi manifesto tidak ditunai. Dua perkara ini, apakah yang akan dibuat oleh Kerajaan PH untuk mengatasi? Terutama penipuan sijil. Terima kasih. Tepat pada masa 30 saat. Silakan Yang Amat Berhormat. Kita sedang berusaha untuk menunaikan janji-janji dalam manifesto kita. Tetapi perbuatan kerajaan yang lama serta juga undang-undang tidak mempermudahkan usaha ini. Sepatutnya pada hari ini kita sudah lihat mereka yang dituduh melakukan kesalahan berkenaan dengan keuangan negara, khususnya SRC dan juga 1MDB, telah dikemukakan kepada mahkamah. Tetapi sebagai kerajaan yang patuh pada the rule of law, kita patuh kepada tangguhan yang dibuat oleh mahkamah. Kita hormati mahkamah. Walaupun rakyat bertanya-tanya, kenapakah mereka yang jelas terlibat dengan rasuah tidak dihadapkan untuk dibicarakan dalam mahkamah. Ini soalan rakyat. Dan kita, walaupun kita berusaha, tetapi kita mestilah patuh kepada aturan-peraturan dan the rule of law yang kita terima dan kita laksanakan. Sekian, terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat sijil, Kuala Kerau. Sijil tak jawab. Nah, sudah, masa dah selesai. Yang Berhormat Kuala Kerau, persilakan. Ya, silakan. Yang Berhormat Kuala Kerau. Terima kasih. Terima kasih Tuan Yang Dipertua. Saya minta Perdana Menteri menyatakan apakah rasional cadangan beliau untuk mengurangkan jumlah penjawat awam dan adakah kerajaan bercadang menyemak semula tangga gaji penjawat awam seperti mana diluluskan kerajaan terdahulu dalam bajet 2018. Silakan Yang Berhormat Perdana Menteri dalam masa 3 minit. Ya. Betul. Apabila saya meletak jawatan pada tahun 2003, jumlah anggota perkhidmatan awam hanya sekadar 1 juta. Sekarang sudah meningkat kepada 1.7 juta, iaitu peningkatan 700 ribu orang. Saiz perkhidmatan awam yang terlalu besar menjadi kebimbangan sejak sekian lama kerana ia meningkatkan perbelanjaan perbelanjaan mengurus kerajaan sekaligus mengecilkan peruntukan perbelanjaan pembangunan. Sekiranya tidak dikawal, kos perbelanjaan mengurus ini akan memakan sebahagian besar daripada belanjawan negara setiap tahun serta mengakibatkan pertumbuhan ekonomi yang perlahan berikutan ketidakmampuan kerajaan berbelanja untuk projek-projek pembangunan yang boleh menjana kesan berganda kepada pertumbuhan ekonomi dan sosial negara. Kerajaan berpendapat jumlah ini boleh dikurangkan tanpa menjejaskan prestasi penyampaian perkhidmatan dan punca pendapatan pegawai yang terlibat. Selain itu,
pengecilan saiz perkhidmatan awam tidak bermaksud pengurangan peluang pekerjaan. Ini terutamanya apabila berlaku pensuasaan. Pada tahun 1983, kerajaan telah memperkenalkan dasar pensuasaan yang telah menyentuh peranan pihak swasta dalam pembangunan negara. Melalui dasar ini, antara lain kerajaan berjaya mengurangkan bebanan kewangannya, meninggikan kecekapan dan penghasilan kerja, menggalakkan pertumbuhan ekonomi dan pembangunan sumber secara cekap. Ini dapat dilihat contohnya melalui kejayaan pensuasaan telekom. Kakitangan telekom dipindah ke syarikat swasta dan hal ini mengurangkan pekerja dalam kerajaan dan pekerja mendapat pakej gaji yang lebih baik. Kecekapan juga dapat ditingkat yang secara langsung dinikmati rakyat secara keseluruhannya. Kita dapati strategi ini masih relevan bagi menangani isu jumlah anggota perkhidmatan awam yang dilihat terlalu besar dan memberikan implikasi kewangan yang membebankan. Penumpuan harus diberikan kepada perkhidmatan produktiviti dan penggunaan sumber tenaga secara optimum. Ke arah ini, kerajaan sedar bahawa apabila kita kurangkan saiz, maka akan berlaku pula masalah tidak bekerja. Dan ini akan menimbulkan masalah sosial. Sebab itu kita perlu bangunkan bidang pembuatan umpamanya supaya lebih ramai yang boleh berpindah daripada bekerja dengan kerajaan kepada bekerja dengan swasta. Ini sekaligus akan meningkatkan keupayaan mereka supaya hasil kerja mereka lebih tinggi daripada menjadi pegawai biasa dalam kerajaan. Kerajaan akan memastikan mereka yang terbabit disediakan peluang pekerjaan di sektor ekonomi lain sebelum pengecilan saiz perkhidmatan dilakukan. Kerajaan akan menyediakan plan yang holistik bagi menjamin transisi tersebut tidak memberi kesan kepada perjalanan ataupun pengurusan negara. Sektor awam sewajarnya memfokus kepada penyediaan dasar utama dan menentukan arah dan penyediaan perkhidmatan dan tidak terlibat secara aktif dalam aktiviti ekonomi dan perdagangan di Malaysia. Dengan perkembangan teknologi terkini, kerajaan percaya perkhidmatan awam akan lebih produktif apabila diduplikasi dapat dikurangkan, pembaziran dihapuskan, pengagihan sumber dilaksanakan dengan cekap dan guna tenaga diganti dengan penggunaan teknologi maklumat serta komputer. Di samping saiz, peningkatan perbelanjaan kerajaan berlaku berikutan tindakan pimpinan kerajaan terdahulu yang cenderung menaikkan gaji pegawai awam dalam usaha untuk membeli kesetiaan mereka. Kita dapati bahawa kenaikan gaji penjawat awam semata-mata adalah antara faktor kenaikan kos sara hidup. Apabila kerajaan menaikkan gaji, sektor swasta akan turut, akan ikut dan kos semua benda akan naik. Dalam pada kita mengakui kenaikan gaji disambut baik oleh semua penjawat awam, perlu diingat bahawa ia perlu selari dengan peningkatan produktiviti. Penekanan harusnya diberi kepada peningkatan produktiviti dan bukan semata-mata untuk
tunduk kepada tekanan ataupun atas dasar membeli kesetiaan untuk menaikkan gaji. Justru kerajaan sedang menjalankan usaha menyeluruh ke arah peningkatan produktiviti sektor awam melalui pembaikan proses kerja, automasi dan penggunaan teknologi terkini. Gabungan strategi pengurangan saiz perkhidmatan awam dan peningkatan produktiviti dijangka mampu menjana lebih banyak pendapatan kepada negara, dan pada ketika itu kerajaan bersedia untuk mempertimbangkan kenaikan gaji kepada penjawat awam. InsyaAllah. Terima kasih. Sekarang saya jemput Yang Berhormat Kuala Krau, soalan tambahan pertama 30 saat. Terima kasih kepada Yang Amat Berhormat Perdana Menteri di atas jawapan tadi. Cuma adakah kajian telah dibuat oleh Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, sektor apakah dari segi penjawat awam ini akan dikurangkan? Kerana selepas pada pengumuman Yang Amat Berhormat Perdana Menteri, ramai di kalangan Perdana Menteri Kabinet telah menyuarakan bahawa terutama sekali dari segi sektor keselamatan, polis diraja, angkatan tentera mesti ditambah. Lepas itu angkatan bomba dan penyelamat juga, menteri juga minta ditambah. Dari segi menteri pendidikan juga minta ditambah, guru-guru. Dan juga sektor kesihatan juga, menteri juga minta ditambah. Jadi apakah sektor yang akan dikurangkan dan apakah nasib mereka ini, terutama sekali dalam bidang kontrak yang telah berkhidmat lebih pada 10 tahun. Terima kasih PM. Silakan Yang Amat Menteri. Kita dapati bahawa kerajaan yang baru hilang kuasa ini, kerajaan dulu, menubuhkan bermacam-macam badan dan memberi gaji yang cukup besar. Gunanya gaji mestilah sama seperti swasta. Ada yang dapat gaji sampai puluhan ribu sebulan. Itu yang menyebabkan kos meningkat. Kita semua itu akan dihapuskan. Kerana mereka ini mendapat gaji yang terlalu tinggi dan khidmat mereka juga tidak diperlukan. Kononnya mereka akan memperbaiki keadaan ekonomi negara. Tetapi sebenarnya ekonomi negara tidak dapat apa-apa kesan baik daripada tindakan mereka. Badan-badan ini akan kita hapuskan. Juga dalam kerajaan ada kerja-kerja yang boleh dibuat oleh satu orang tetapi terdapat sampai tiga orang. Kita boleh buat kerja yang sama dengan bilangan pekerja yang kurang. Ini adalah satu cara manajemen yang diamal juga oleh pihak swasta. To have dengan izin, a thin management team. Kalau tidak, kalau kita akan tambah jawatan, terutama nak tambah jawatan pasal nak bagi tempat kepada ahli parti, itu bukan cara kita. Kita punya cara, apabila perlu, kita akan ambil pekerja baru. Dan seperti dalam polis dan lain-lain, apabila masalah memerlukan pembesaran jumlah pekerja, kita akan lakukan. Tetapi yang membazir, yang menyebabkan belanja kerajaan begitu meningkat dengan tinggi dan kenaikan gaji sampai 25%, ini tidak dapat diamalkan. Kerana kalau kita amalkan itu, maka wang untuk pembangunan akan berkurangan dan negara ini tidak dapat dibangunkan. Sekian. Terima kasih. Soalan tambahan kedua di sebelah kanan. Silakan Kang Ah. Ya. Terima kasih Yang Dipertua. Soalan saya ialah dengan unjuran bilangan penduduk tua yang akan bertambah hampir satu kali ganda dalam tempoh 10 tahun akan datang dan juga tanggungan pencen kerajaan yang tinggi, adakah kerajaan bercadang untuk meningkatkan had usia pencen? Silakan Yang. Tuan Yang Dipertua, dalam pengurusan keuangan negara, kita perlu bijak dan berhati-hati. Kalau kita cuma mengikut nafsu dan ingin pancing undi,
dan kita besarkan belanja kita, kita akan hadapi masalah. Hari ini pun belanja untuk pensyen sudah meningkat. Kita telah menubuhkan KWAP bagi mereka yang tidak dapat pensyen. Tetapi seperti mana kita tahu, ada pihak yang ambil alih duit KWAP tanpa sebab dan tidak mengikut undang-undang. Ini yang jadi masalah. Apabila kita dapat bayar balik hutang dan kita selamatkan kewangan negara, kita boleh tambah gaji dan kita juga boleh lihat bagaimana orang yang pencen itu boleh hidup sempurna. Terima kasih, Pak Menteri. Satu soalan lagi, Tuan Speaker. Satu soalan, Tuan Speaker. Boleh. Satu boleh. Soalan tambahan. Di sebelah sini. Terima kasih. Silakan. Terima kasih, Tuan Deputua. Yang Berhormat Perdana Menteri, tidakkah ini satu penghinaan pada pegawai awam apabila kita membuat tuduhan bahawasanya pegawai awam itu perlu dibeli untuk menyokong kerajaan oleh kerajaan terdahulu? Dan kalau itulah logiknya, agaknya kenapa sekarang dalam keadaan kerajaan dulu tidak lagi menjadi kerajaan, tetapi pegawai kerajaan dalam pilihan raya sebenarnya, baik polis, baik penjara, tidak mengundi Pakatan Harapan? Kita lihat dulu kakitangan kerajaan tidak ambil kebahagian dalam politik. Tetapi dalam pilihan raya yang ke-14, pegawai kerajaan pakai baju biru, berkempen, pergi ke sana sini. Itu adalah hasil daripada cara hakim berkempen. Terima kasihlah kalau dah percaya. Itulah sebabnya yang kita kata pemberian wang, penambahan kaki tangan, penubuhan badan-badan yang tidak perlu, semua ini adalah dengan tujuan memancing undi, bukan lain. Itu kita tidak akan lakukan. Tetapi apabila perlu kita tambah kaki tangan, kenaikan gaji dan sebagainya, kita akan teliti tindakan itu supaya dia tidak menjejaskan kewangan negara. Sekarang kewangan negara terjejas, tapi pihak yang bertanggungjawab sekarang ini bukan main pandai lagi kunun pasal apa masalah Felda sekarang ini begitu besar. Sebabnya kerana duit Felda telah dicuri oleh pihak tertentu. Terima kasih, Pak Menteri. Sekarang saya menjemput Yang Berhormat Parit.